bawa family, bawa kawan-kawan, bawa adik-beradik semua datang ke MAHA 2018 dekat Food Valley. Hari ni saya ada buat kita nak memperkenalkan vending machine kepada rata-rata usahawan yang belum mengenali vending machine ni, macam mana dia punya proses, macam mana nak berniaga guna vending machine, and betapa mudahnya untuk berbisnes menggunakan vending machine. So hari ni kita ada banyak jenis vending machine. Kita ada yang jual air kotak, kita ada jual air tin, air botol, semua macam-macam. Kata je nak jual apa, kita ada. Tapi bukan semua benda lah kita boleh jual, mengikut prosedur dan mengikut sijil-sijil yang dibenarkan. Alright, so jangan lupa untuk datang ke kita punya booth di K26 dan A dan B.